Sebanyak 15 kereta dan sebuah motosikal didapati berkonvoi serta mengibarkan bendera hitam sebagai tanda menyertai himpunan #lawan untuk menyatakan ketidakpuas hati terhadap kerajaan di sekitar pusat bandar pada Sabtu. Ketua Polis Daerah Dang Wangi, Assistant Commissioner Muhammad Zainal Abdullah berkata, pihaknya mengesan kehadiran kenderaan berkenaan yang bergerak dari stesen transit aliran ringan LRT Bangsar ke pusat bandar jam 11.30 pagi. Menurutnya, hasil pemerhatian dilakukan, polis berjaya mengenal pasti semua nombor pendaftaran kenderaan yang terbabit dengan merakam video pergerakan konvoi berkenaan. Muhammad Zainal berkata berdasarkan pemeriksaan nombor pendaftaran kenderaan dilakukan, pihaknya mendapati terdapat seorang lelaki yang pernah dikompaun sebelum ini kerana menyertai perhimpunan membawa jenazah di Dataran Merdeka minggu lalu. Semua pihak yang terbabit dalam konvoi itu akan dipanggil dalam masa terdekat untuk siasatan lanjut kerana berkonvoi, berhimpun serta mengadakan aktiviti sosial dalam tempoh PKP. Dalam meluahkan hasrat, pendapat dan pandangan mereka terhadap apa juga ketidakpuasan hati dalam negara kita. Jadi tak perlu untuk berhimpun, berkumpul. Kita akan mengambil tindakan yang tegas, yang keras dan tidak akan berkompromi dengan mana-mana pihak yang terlibat. So, sekali lagi saya ingatkan, perhimpunan yang dijangka akan diadakan oleh pihak-pihak tertentu pada 31 Julai ini supaya mereka memikirkan semula dan tidak mengambil tindakan sendiri untuk mengadakan apa juga bentuk perhimpunan konvoi ataupun aktiviti sosial.